kapal batuk sebagai penolong dalam operasi di musim semalam. Sebelum perak kucing, asisten kawasional Ashmore Bancha dalam satu kelihatan media berkata, rokok pisang yang tidak bercukai itu dirampas ke dalam sebuah rumah di jalan Setiap Raja. Sekitar pukul 10.10 wajib pagi, oleh keputusan polis dari cawangan disukkan, pasukan gerakan am Sarawak. Merampaskan seandakan RM252,472. Polis sudah menahan seorang lelaki tempatan berumur 41 tahun dan suspek telah dihadapkan ke mahkamah Majlis Kucing untuk pembahunan reman hari ini. Kesihatan di bawah Seksyen 135, Kuala Lumpur, Kuala Kastam, Nambah 67. Lebih 100 peserta yang terdiri daripada kejauhan awam persekutuan dan negeri menyertai acara berpasukan perubahan kejauhan alam dengan perubahan jelajah aspirasi keluarga Malaysia di Kucing pagi tadi. Layuhan sejauh 8.8 km itu diketuai oleh Menteri Kanan Kajang Raya, itu Datuk Kota Berah Yusof. Terima Ketua Setiap Usaha Negara Tashim Muhammad Zaki Ali dan Setiap Usaha Kerajaan Negeri Datuk Syed Muhammad Abu Bakar Marzuki. Simbolik perbasan untuk sepulakan oleh Ahli Jumat Pemilihan Negeri Agenda Satu iaitu Datuk Ibrahim Baki di Padang Merdeka. Program penguat penjawat awam telah diikutkan pelbagai masif perlahan kebosan masyarakat kepada 10 penerima memerlukan daripada kampung-kampung sekitar Satu selain menampangkan pelesat keluarga Malaysia pada 20 perangkul tambang dari kebikan berita Sarawak FM yang dikutip oleh Afandi Muhammad Yusof dari Seksyen Berita Ewa Semasa RTM Kuching. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.